Nekan, lihatlah kadek kan kau rambutan. Dia kan mau kau rambutan. Oi, hah? Kau lah kau rambutan ola. Hah? Dalek jadi lantau ni tita. Kuya. Dalek. Dek kan ganahan? Oh, dalek. Kita kasih nabat ke incik mangka. Oke, foto ke yo. Ayo. Oh, dalek kau ka? Ane ba. Penting smi. Teguan ini dia tum tinggi ai. Nara pau gahapun kena nang ulung ka kuyer nya. Muru nak ubur. Pa apa coba lagi di sama ni mau kayo. Ai. Penting. Durian sapun ane kuya. Mau de ni. Dalek kuya. Aslo noi. Ni aslo mau kita durian aslo. Tarik. Ah, Dale, this one oh, rambutan. Ya. Ayo kan. Oh, kau kah? Loh, ya ni mami iwa tak kasih lengan dito. Kami kan dekat tak ni dong. Ha? Tamis. Eko ma durian ma. Ayo nak. Durian. Tak durian. Itu semua kayak pada oi ngas lugar. Nana lagu tesia. Lagu. Nang lesa sak tani ke ini teh. Kak. Kuan lagi ron ang pagay kanang. Kau ka? Dari. Kau ka de? Dari dari. Eh dulu kan ya apa? Ini balawai ke kamar kan guapo eh. Guapo eh dapat siapa balawai? Ana mugol. Gol. Ana ron do do di pino. Hmm? Ya. Oh, abre hai dai. Para mes gina ni mo. Peng. Noi taj. Aya hai ka taj. Hai ko ya. Hello oi. Inet kai ko ya do di to di kos mini. Apas mo dito. Dahal hai. Eh, mana ya itu beda? Ya, habis apa ni? Nai nai istirahat kabo ok do. Duha, duha lah atau itu asal. Aku itu duha raga do, kau mai raja kau nak. Habis ni satu, habis yang ada. Kau non mando. Sinuk babai. Dia kan kau sinuk ba, lubang kabau. Sud anak tu ba. Be okey, kau ha. Imut mengka. Asing cikus ni. Hidung bah. Okra okuan. Beans. Hidung bah. Tu mana mengawal. Makan happy kain mau iru yang mengawayun. Okey dah ni. Kau ada benda durian. Cikus ni pun mana durian. Mak ikaw mah. Mana aku kaun. Bisa kamu durian. Dek mahalik kah? Kita di Mahalika. Ano ang ay? Ang Mahalika ba? Nananggal. Halang halang, dibuka na. Inong. Diyo. Kana mo, doko tiyo na. Bungkakan pa? La. Nga ay rambutan mga makaon ng diso. Kadili. Isi ba, harbis eh. Gaiklami no. Kuan. Kuan. Ingo tata, harbis mo sila akiri. Pino. Nayo ba na kuan? Kimura glasag mani. Harbis pa. Agus buat istino. Oh ya ni mau bulldog serius oke kak dia. Magi kan kau ni sakuan mangar jensan. Kena. Tung ni atau aku sa matisting kau. Katung git ni ambut lah macam kulur madik yang saya green. Aku nak dala katung kata tung wakim. Anak Charlie. Ayo anak tu. Ayo sa jensan dia itu sikuan. Basa yang Charlie. Oh. Kalau pergi ni ada kau ni. Kau ni kedok. Kuha ada nak ada kong kahoy poy. Kau ni nak arung. Pakai kau lah kau ni. Bang arang. Ding arang. Nathan, you want to eat? Kau angkat durian. Ah. Aku ambak. Pinu aku. Allah. Ang hilang os gudit tu ya. Kau boleh hilang os itu. Kampuku. Hah? Osi ke mana sana yang pakai om pinu. Ituruk na manis punoan ba? Di ba ka ituturok akong nahatag ni mama? Ituruk bre.
Nah, kita ka. Hitanum na daw. Ay oo, adik. Imo haturok na? No. Turok pa. Imo hadi pa. Ay lang sultan awa man. Kay maipit sa bag. Kay maipit. Ay napiya, dali na ni istiyak na.